Yeesh, how would you my ear? How would you care? How many times do I have to tell you? Please, please. Don't you remember what I told you? I remember. Don't wait. Tol gombok. Awuni main. I told you before you do anything, please tell me first. Don't just do it. Kita pasal-pasal kita balas sebab sperm. Baik balas sebab sperm daripada balas sebab politik. Main. You're so lucky that you're my husband, you know that. Okay, okay, sorry, sorry. Nanti je. I want to ask you something about our baby. Our baby? Okay, what is it? You pregnant 9 months, right? Yes, 9 months. So the due date is bulan 3 terpel, eh? Ya, 23 bulan 3, 2020. Oh, jadi mungkin baby tu bulan 5 lah. Bulan 5? Mana boleh 2 bulan overdue gitu? Mak boleh buat sangat? Biasalah Melayu. Janji pukul 3. Pukul 5 baru siapa? Mak eh. Okey, Asis. Okey. Okey, hari ni saya nak ajar awak pasal sejarah pula. Sejarah. Wih. Sejarah tak belajar lagi dah? Tak belajar lagi. Okey, awak tahu ke dak sejarah tu ke apa? Sejarah tu ke apa? Malaysia. Malaysia? Okey, okey, okey. Jadi awak awak sebut pasal Malaysia, okey? Jadi saya nak tanya pasal sejarah Malaysia. Awak tahu? Okey, Malaysia dulu ni negara kita ni bukan nama Malaysia lagi. Nama dia Tanah. Tanah ke apa? Tanah Lu. Tanah Lu? Ha. Okey, okey. Bukan sebab bukan Tanah Lu, Asil. Tanah Melayu. Tanah Melayu, ayat gitu. Okey, okey, okey. Okey, Asil. Jadi saya nak tanya pasal merdeka lah. Merdeka. Negara kita ni merdeka pada tahun berapa? Tahun 2019. 2019? Jadi tahun berapa tu? Tahun 2000 gitu lah. Okey, okey, okey. Okey, sebenarnya Asil, Malaysia merdeka pada tahun 1957. 57. Okey, pasal sejarah ni awak beres dah. Awak tahu dah. Jadi saya nak tanya pasal ni. Gambar depan ni. Ni apa, buah apa ni? Buah strawberry. Buah strawberry? Ya. Yeah. Oh, buah strawberry ni dia hanya tumbuh pada di tempat sejuk saja. Tempat sejuk tu mana? Tameng Wailing. Tameng Wailing? Mana tu Tameng Wailing? Jabak. Jabak. Okey, okey, jabak. Okey, okey. Jadi ni adalah buah strawberry. Yang ni buah di sebelah dia ni buah apa ni? Lima colek. Lima colek? Buah apa tu lima colek? Makan. Rasa dia rasa macam mana? Masa-masa manis. Masa-masa manis? Okey, okey, okey. Ni dia warna apa ni? Kuning. Okey, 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 okey. Okey, jadi ni adalah kereta. Kereta apa ni? Kereta Honda Jazz. Honda Jazz? Honda Jazz gini ke? Ya, betul. Ya? Ya. Ni nombor plate dia berapa ni? 014980. Macam-macam nombor telefon je. Super. Ni pula, ni bendera. Bendera apakah ni? Bendera Malaysia. Malaysia? Ya. Ni pula bendera apa sih? Eropah. Eropah? Okey, okey, okey. Jadi Asih, ni seorang lelaki. Awak kenal ke tak dia? Nah. Nama dia apa? Mawi. Mawi? Oh, dia penyanyi ke pelakon ni? Dia penyanyi. Penyanyi? Dia nyanyi lagu apa? Sabella Tutuku. Ika apa? Sabella Tutuku Dungdu. Hai tak. Ni bukan Mawi. Ni Johan. Johan banyak. Johan? Johan mana? Johan Raja Lawak. Weh, banyak Raja Lawak. Raja Lawak meja. Meja? Oh. Mega. Mega je. Oh, okey, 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 Asih. Satu lagi, Asih. Awak mesti kenal, eh? Dia selalu muncul dalam TV. TV. Awak kenal ke? Nah. Nama dia ke apa? Pein. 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 Jadi, saya nak sebab minggu depan exam matematik dulu, ke? Jadi, saya nak bagi kuis matematik ke awak. Boleh. Soalan dia gini. Awak ada duit RM50. Awak beli buah durian RM45. Jadi duit awak tinggal berapa? RM3. Hah? RM3. Salah sih. Duit awak tinggal RM5. RM5. Sebab awak dah beli RM45, awak beli durian. Okey? Okey. Okey sih. Okey. Saya rusinlah. Exam awak tak lama minggu depan dah. Jadi untuk kuatkan minda ingatan awak, awak cuba produk interi ni. Dah. Awak kena minum ke ni? Amal ke ni? Dah.
InsyaAllah boleh dah. Boleh. Awak teraga ni, sebelum ambil kelas saya nak awak bayar yurel lah. Boleh. Awak bawa ke duit yurel saya, bawa. Kelas saya. Bawa. Okey, okey. Lima ya ya? Eh, yurel saya 50. Mana 45 ya lagi? Boleh beri ya ke tak ada? Datang. Ah, ya. Sorry kacau dah. Mak ayah ada nak tanya benda sikit ni. Tanya ke apa? Ada mak ayah tengok baby Zaitun comel molek, sihat molek. Zaitun amal ke apa yang tanya dengan dia? Rasa-rasa Zaitun amal ke apa? Amal bak. Mak ayah? Tak ada lah. Tengah tu tak ada amal ke apa-apa pun. Cuma time pregnant tu kena banyak hati-hati. Kalau untuk lelaki tu jangan buat benda pelik-pelik macam ngai kok. Tahu benda pelik-pelik lah. Ha, kalau isteri tu jangan tengok benda ngeri, benda buruk. Kalau kita tengok benda buruk tu, cepat-cepat gua anak dah buruk, bangunlah mak awal. Gua baby suruh bangunlah. Hmm. Kalau kau cijil tak boleh ke biar dia bangun? Mak eh. Pergi kelas dah. Mak eh. Lepaskanlah genggaman tanganmu. What is wrong with him? He's running away from me. Right now. Okey, Asif. Hari ni saya buat kelas tambahan ni sebab saya nak bagi tip exam. Jadi tip pertama, Mak eh. Hey, Mak eh. Why? Please. Go! Ismail! Look at me! Why? What's wrong? My friend tell me, orang ngandung tak boleh tengok benda buruk. Hey, teacher! Hey. Daripada tengok dia, baik tengok saya pula. Dia lagi buruk. Living in those kinds of things. Those things are just nonsense. Just think of it this way. Is God that cruel sampai kan kita tengok benda buruk pun dia nak burukkan anak kita? Is Allah that cruel that he wants to punish our baby just because we went fishing? No, my dear. Stop living in those kinds of things, okay? One more thing. Do you think that by saying bangun me awe will stop bad things from happening? No. Instead of saying those kinds of things, why not we keep on praying to Allah for our baby's safety and also to prevent bad things from happening. Okay, my ear? Okay. I'm sorry, teacher. Okay, well now, since we know that the sex of our baby is a boy, I want to ask you one question. What? When our baby is all grown up, what do you want him to be? A teacher, a policeman, or engineer? Saya tak apa berlaku. Asal ke, don't be gay. Hesh, Ma'in. Hesh, why would he be gay? If he gay, takut saya jadi mangsa dia. Lepas ni aku tak usah tanya muka buka pun. Lepaskanlah genggaman tanganmu. Mael, wait for me. Mael. Victor Wanyama. What else do you want? Mak, I want to talk to you. I don't want to talk to you. I talk to Eka. Mak, I still love you. No, Wanyama. Mak, I can be your number two. No. Mak, I can be better than your wife. No. Mak, I can make you happy.
No. First night all over again? When? Ha, see? No, Aniyama. I have wife. I am husband. I am father to be. I don't want ruin my family. I don't want you. Bus stop. Bus stop? Titik. Full stop, Mael. Mael, it's okay then. Mael, can I ask you a favor? What? What else? Can I borrow your phone? I want to call my friends to pick me up. My phone dead. Janganlah kau menolehku lagi. Biarlah membawa hati. Jangan ditanya kemana ku. Tidakkah engkau sedar siapa diriku? Bukan merak kayangan, tapi gagak di rimbang. Cuma yang ada segenggam setia akan ku pertahankan untuk membahagiakanmu. Masih lagi aku terasa bersama dengan